Kita panjatkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang dengan kekuasaannya, dengan kebesarannya masih memberikan kepada kita peluang dan juga ruang untuk kita sama-sama memperbaiki diri di dalam bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan umur yang baru, diberikan peluang yang baru oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memperbanyakkan amal saleh sebelum kembali bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang mana peluang yang besar ini, peluang yang agung ini, kita akan dapat rasai besarnya nikmatnya apabila kita telah dijemput kembali oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita arti syukur kepada Allah Subhanahu wa taala bila diberikan umur yang baru, bila diberikan kehidupan yang baru, dengan doa yang diajarkan oleh baginda Rasulullah, alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Segala puji bagi Allah, dimulakan paginya dengan syukur. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan kami hidup. Karena manusia tidak boleh menentukan kehidupannya. Yang menentukan kehidupan manusia adalah Allah Subhanahu wa taala. Maka sebab itu baginda mengajarkan kepada kita sebesar-besar kesyukuran daripada seorang hamba kepada Tuhannya, bangun sahaja daripada tidur terus mengucapkan syukur kepada Allah. Karena diberikan hari yang baru, diberikan peluang yang baru, yang mana peluang ini dicemburui oleh seluruh manusia yang telah pergi mendahului kita. Dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, wa yastarikhuna fiha Rabbana akhrijna na'mal salihan ghairal ladzi kunna na'mal. Orang yang telah pergi mendahului kita berteriak kepada Allah dengan teriakan yang kuat, sehingga disebutkan kuatnya teriakan mereka itu kalau ada mati lagi di alam barzakh, nescaya mereka akan mati kali kedua. Karena teriakan mereka yang sangat kuat sehingga tenggorokan mereka terkeluar daripada mulut mereka sendiri. Wa hum yastarikhuna fiha, mereka berteriak dengan teriakan yang sangat kuat. Apa yang mereka teriakkan kepada Allah? Rabbana akhrijna, ya Allah, keluarkan kami daripada sini. Mau masuk ke mana? Mau kembali ke dunia. Rabbana akhrijna na'mal salihan, kembalikan kami ke dunia untuk kami dapat beramal saleh. Ghairal ladzi kunna na'mal, amal yang kami tidak lakukan sewaktu hidup di dunia. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Dan infakkanlah sebahagian daripada harta yang kami berikan kepada kamu sebelum maut datang menjemput kamu. Karena semua manusia akan merasa besarnya nikmat hidup bila mana dia telah kembali kepada hidup yang selama-lamanya. Bila dia masuk ke alam barzakh, dia akan kenal bahawa ruang dan peluang yang Allah berikan kepada mereka yang hidup ini terlalu besar, sehingga ramai daripada manusia tidak mensyukuri nikmat itu. Kata baginda Rasulullah, ightanim khamsan qabla khamsin, rebutlah 5 perkara sebelum datangnya 5 perkara. 5 perkara yang sering manusia lupakan, 5 perkara yang sering manusia lalai daripada menjaganya. Kata baginda, ightanim khamsan qabla khamsin, rebut 5 peluang ini. Karena ramai yang diberikan 5 peluang ini tidak merebut peluang itu, bila sudah mati baru mau kembali ke dunia untuk merebut 5 perkara ini. Syababaka qabla haramik, masa muda sebelum datangnya masa tua. Itu yang dipesan oleh baginda Rasulullah. Masa muda malas beramal, sudah tua baru mau beramal. Maka banyak amalan-amalan yang mungkin yang dia boleh lakukan sewaktu mudanya tapi tidak mampu dikerjakan sewaktu tuanya. Mungkin sudah sakit tulang, mungkin sudah sakit lutut, mungkin sudah sakit pinggang. Amalan yang sepatutnya dia boleh buat sewaktu muda
tapi bila mana dia buat di waktu tua, maka semakin sukar untuk dia melaksanakan. Syababaka qabla haramik, masa muda sebelum datangnya masa tua. Sehataka qabla sakmik, masa sehat sebelum datangnya masa sakit. Sehataka qabla sakmik, ghinaka qabla faqrik, masa kaya sebelum datangnya masa miskin. Wa hayataka qabla mautik, masa hidup sebelum datangnya masa mati. Wa faragaka qabla syughlik, masa lapang sebelum datangnya masa sibuk. 5 perkara ini kata baginda Rasulullah, rebut. Syukuri 5 perkara ini. Kalau dapat kepada kamu, rebut peluang ini, jangan sampai terlepas. Kerana nikmat syukur itu akan mengikat nikmat yang sedia ada dan akan menarik nikmat yang belum ada. Kata para ulama, asyukru qayyidul mahfud. Syukur itu mengikat benda yang sudah ada, wa sayyidul mafqud, dan akan menarik nikmat yang belum ada. Kalau kita mau tarik nikmat yang belum ada, jalannya adalah syukur. Kalau kita mau ikat nikmat yang sudah ada, jalannya juga adalah syukur. Syukur adalah sebesar-besar ubudiyah, sebesar-besar penghambaan manusia kepada Tuhannya. Moga-moga Allah jadikan kita semua golongan yang sentiasa bersyukur atas nikmat dan juga peluang yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Naam. Sambung di pengajian kita berkenaan dengan tafsir ayat berkenaan dengan puasa. Pada minggu yang lalu kita telah membaca satu bahagian, telah membahaskan, mensyarahkan satu bahagian daripada 4 bahagian ayat Al-Quranul Karim dalam surah Al-Baqarah pada ayat 183, yang mana Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman. Ayat itu kita pecahkan kepada 4 bahagian. Bahagian yang pertama, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Dan bahagian ini telah kita bahaskan secara panjang lebar pada pertemuan kita yang lalu, minggu lalu. Dan bahagian yang kedua, kutiba alaikumus syiyam, diwajibkan ke atas kamu berpuasa. Bahagian yang ketiga, kama kutiba alal ladzina min qablikum, seperti mana yang telah diwajibkan kepada umat sebelum kamu. Bahagian yang keempat, la'allakum tattaqun, moga-moga kamu bertakwa. Jadi insyaAllah pada kesempatan pagi yang mulia ini kita cuba bahaskan pada poin yang kedua, yaitu kutiba alaikumus syiyam, diwajibkan ke atas kamu berpuasa. Dan kalau sempat kita masuk juga bahagian yang ketiga, kama kutiba alal ladzina min qablikum, seperti mana yang telah diwajibkan kepada umat sebelum kamu. Naam. Bahagian yang kedua adalah kutiba alaikumus syiyam, diwajibkan ke atas kamu berpuasa. Makna wajib dalam ilmu fiqh sama seperti mana makna fardu. Fardu dengan makna wajib, wajib juga dengan makna fardu. Apa makna fardu? Dalam istilah fiqh, makna wajib, makna fardu, ma yuthabu fa'iluhu wa yu'aqib tarikuhu. Dibagi pahala, dibagi ganjaran orang yang melakukannya, dan dibagi dosa, diazab orang yang meninggalkannya. Itu makna wajib. Wajib dalam ilmu fiqh tidak sama dengan wajib dalam ilmu akidah. Ya, sebab dalam ilmu akidah juga ada perkataan wajib, tapi wajibnya bukan wajib hukum, wajibnya dipanggil wajib akal. Wajib akli dipanggil dalam ilmu akidah, ilmu fiqh. Wajib yaitu diberi pahala orang yang mengerjakannya, dibagi dosa orang yang meninggalkannya. Itu termasuk dalam hukum taklifi. Ingat, hukum di dalam syariat, di dalam agama terbahagi kepada 2. Satu dipanggil hukum taklifi, satu dipanggil hukum wad'i. Hukum taklifi yang 5 yang kita belajar: wajib, sunat, harus, makruh, haram. Itu dipanggil hukum taklifi. Satu lagi bahagian hukum dipanggil hukum wad'i, dipanggil sah, batal, mani', syurut dan sebagainya. Itu dipanggil hukum wad'i.
Jadi kalau ada orang tanya kepada kita, Ustaz, apa hukum minum bagi orang yang berpuasa di siang hari? Jawabannya tidak boleh pakai hukum taklifi. Jawabannya kena pakai hukum wad'i. Sah ataupun tidak sah? Sah ataupun tidak sah. Ustaz, apa hukum orang yang meninggalkan salat? Jawabannya tidak boleh ambil hukum wad'i. Mesti ambil hukum taklifi. Adakah wajib, adakah sunat, adakah harus, adakah makruh ataupun haram. Naam. Jadi puasa ini diwajibkan kepada kita, kepada orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa. Apa makna puasa? Puasa dari segi bahasa maknanya mutlaqul imsak, yaitu menahan. Itu dari segi bahasa. Misal, kita pada hari ini sudah niat untuk tahan diri daripada main game misalnya. Ya, anak-anak muda kan selalu main game Mobile Legend, main PUBG. Dia tahan dirinya daripada main benda itu. Dari segi bahasa dia sedang berpuasa. Dia tahan dirinya daripada bercakap dengan orang satu hari, daripada pagi sampai malam. Dia tahan dirinya. Secara bahasa itu namanya puasa. Kerana makna puasa dari segi bahasa adalah menahan. Dari segi istilah, makna puasa adalah yaitu dia menjaga dirinya tarkul mufattir, meninggalkan perkara-perkara ataupun menjaga dirinya daripada melakukan perkara mufattirat, yaitu yang boleh membatalkan pahala puasanya serta boleh membatalkan puasanya min tulu'il fajri, daripada terbitnya matahari ila ghurubi syamsi, sampai terbenamnya matahari. Jadi perkara yang membatalkan puasa itu terbahagi kepada dua. Yang pertama, yang membatalkan puasanya secara mutlak. Yang kedua, yang membatalkan pahala puasanya. Ada orang puasanya tidak batal, tapi pahala puasanya hilang. Maka itu juga termasuk dalam perkara yang membatalkan puasa. Walaupun puasanya tidak batal, tapi pahala puasanya hilang. Maka suatu orang yang beriman tidak boleh hanya fokus kepada perkara yang membatalkan puasa sahaja, tapi dia juga kena jaga dirinya daripada perkara-perkara yang mungkin boleh menyebabkan pahalanya hilang, ataupun yang mungkin boleh menyebabkan kurangnya pahala puasanya kerana melakukan perkara-perkara yang dilarang di dalam agama, ataupun melakukan perkara-perkara yang makruh di dalam agama ketika dia sedang berpuasa. Apa misalnya? Orang yang berpuasa tidak disunnahkan. Makna tidak disunnahkan adalah makruh. Tidak disunnahkan untuk memakai wangi-wangian ketika mana dia sedang berpuasa. Walaupun memakai wangi-wangian itu sunnah, tetapi bagi orang yang berpuasa maka hukumnya adalah tidak disunnahkan ataupun makruh, kecuali dia memakai ketika mana dia menghadiri salat Jumaat. Ketika mana dia menghadiri salat Jumaat, maka disunnahkan dia untuk memakai wangi-wangian walaupun ketika dia sedang berpuasa. Jadi ada perkara yang kalau dilakukan pada waktu siang bagi orang yang berpuasa hukumnya makruh, tapi dilakukan selepas buka puasa maka hukumnya tidak makruh. Misal juga orang yang bersugi ketika mana bulan puasa dia bersugi. Apa hukumnya orang yang berpuasa bersugi? Maka sebagian para ulama mengatakan makruh, sebagian para ulama yang mengatakan sunnah. Dalam mazhab Maliki mengatakan sunnah. Bersugi bagi orang yang berpuasa maka hukumnya adalah sunnah. Berdalilkan hadis la khulufu fami shaim atyabu indallahi min rihil miski. Bau mulut orang yang berpuasa lebih harum di sisi Allah daripada wangian kasturi. Bau mulut orang yang berpuasa ini merupakan khususiat kepada umat ini, yang mana bau mulut orang yang berpuasa ini lebih dicintai oleh Allah, tidak pernah diberikan kepada umat yang terdahulu.
Fil hadis disebutkan bahawa baginda bersabda, u'tiyat ummati, diberikan kepada umat aku khamsu khisalin, 5 perkara. Fi Ramadan, dalam bulan Ramadan, la tu'tahunna ummatan qablahum, yang mana 5 perkara ini tidak pernah diberikan oleh Allah kepada umat selain daripada umat Nabi Muhammad. 5 perkara ini khususiyat kepada umatnya Nabi Muhammad. Yang pertama sekali disebutkan oleh baginda Rasulullah, khulufu fami shaim atyabu indallahi min rihil miski. Bau mulut orang yang berpuasa lebih harum di sisi Allah daripada wangian kasturi. Itu kata Imam Malik, hukumnya sunnah. Tapi bagi madhab Syafi'i, hukum bersugi bagi orang yang berpuasa hukumnya makruh. Makruh. Daripada subuh, daripada bermula subuh sampai terbenamnya matahari, maka hukum bersugi ataupun hukum memberus gigi hukumnya adalah makruh, mu'tamad dalam madhab Syafi'i. Akan tetapi di sisi Imam Nawawi, Imam Nawawi merupakan imamul madhab, imam bagi madhab kita. Imam Syafi'i mengambil pandangan bahawa tidak makruh bersugi bagi orang yang berpuasa. Kedua-duanya menggunakan dalil yang sama. Mazhab Syafi'i mengatakan makruh, dalilnya bau mulut orang yang berpuasa lebih harum di sisi Allah daripada wangian kasturi. Mazhab Maliki juga mengatakan hukum bersugi bagi orang yang berpuasa sunat, menggunakan dalil yang sama juga. Jadi Imam Syafi'i dan juga Imam Malik suatu ketika pernah berbahas masalah ini. Karena Imam Syafi'i dan juga Imam Malik ini saling berguru di antara satu dengan yang lain. Imam Malik guru kepada Imam Syafi'i dalam bidang hadis, Imam Syafi'i guru kepada Imam Malik dalam bidang fiqh. Itu saling berguru antara satu dengan yang lain. Imam Syafi'i pernah bertanya kepada Imam Malik. Kata Imam Syafi'i, wahai guruku Malik, apa hukum orang yang berpuasa bersugi ataupun memberus giginya ketika mana dia sedang berpuasa? Kata Imam Malik, hukumnya adalah sunnah. Apa makna sunnah? Ma yuthabu fa'iluhu wa la yu'aqib tariku. Dibagi pahala orang yang buat, tidak dibagi dosa orang yang tinggalkan. Itu makna sunnah. Maknanya kalau kita tinggalkan rugi besar. Lagi-lagi di bulan Ramadan, jangan tinggalkan perkara yang sunnah. Apa contoh perkara yang sunnah? As-suhur, bersahur di bulan Ramadan jangan tinggal. Kerana kata baginda Rasulullah, tasahharu fa inna fis suhuri barakah. Bersahurlah kamu, kerana sesungguhnya di dalam sahur itu terdapat keberkatannya. Waktu sahur sahaja sudah diberikan pahala. Belum puasanya lagi, baru sahurnya. Kalau mau dapat pahala lebih ketika bersahur, at-ta'akhur suhur, bersahurlah dengan cara melewatkan sahur. Apa makna melewatkan sahur? Malam itu dibagi dua, muntasiful lail dibagi dua. Permulaan malam misalnya jam 7, permulaan pagi misalnya jam 5. 7 masuk maghrib, 5 masuk waktu subuh. Jadi dibahagikan kepada dua. Jadi kalau dia niat bersahur, kan biasanya ada orang malas mau bangun. Dia pun kata jam 11 malam dia pun makan. Lepas tu dia mau tidur. Jadi jam 11 malamnya tu dia niat bersahur. Kita katakan tidak dapat pahala bersahur. Kerana masuknya waktu bersahur adalah muntasiful lail, masuknya separuh malam yang kedua. Jadi dibahagikan waktu malam kepada dua, 7 sampai 5, maka pukul 12. Pukul 12 start daripada pukul 12 sampai pukul 5. Itu adalah waktu untuk bersahur. Jadi kalau dia mau dapat pahala bersahur, maka dia kena bersahur daripada pukul 12 sampai pukul 5. Kalau dia mau dapat pahala lebih bersahur, dia melewatkan waktu bersahur. Apa makna melewatkan waktu bersahur? Dia bersahur dekat-dekat mau masuk waktu subuh. Baginda Rasulullah SAW akan berhenti daripada bersahur 50, seolah-olah membaca 50 ayat Al-Quranul Karim sebelum masuknya waktu subuh. Maknanya 15 ayat, rubu'an sya'ah, 15 menit.
15 menit sebelum masuk waktu subuh, baginda Rasulullah berhenti daripada bersahur, berhenti daripada makan, berhenti daripada minum. Misal masuk waktu subuh jam 5, maka pukul 4.45 baginda Rasulullah sudah tahan dirinya daripada makan dan minum. Jadi kalau mau bersahur 4.30 ataupun daripada pukul 4 sampai 4.30. Jadi kalau dia bersahur pukul 4 ataupun 4.30, dia dapat pahala yang seterusnya, yaitu pahala melewatkan waktu bersahur seperti mana baginda Rasulullah SAW. Jadi benda-benda sunnah ini yang kita mau jaga. Apalagi benda sunnah yang ramai orang tinggalkan adalah al-ityanu bid-du'a indal iftar, yaitu dia membaca doa ketika mana dia berbuka puasa. Cuma kebanyakannya kita salah menempatkan doa berbuka puasa. Biasa ketika mana azan dilakukan, kita pun berdoa, Allahumma laka sumna wa bika amanna wa ala rizqika aftarna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sedangkan sunnah yang sebenarnya adalah doa itu dibaca selepas berbuka, bukan sebelum berbuka. Jadi sebelum berbuka baca macam biasa, Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar, Bismillah ala barakatillah, kemudian makan. Makan itu pula ada ketentuan dalam kitab fiqh kalau mau dapat pahala lebih. Yang pertama sekali, makan rutab nama dia. Ada 7 peringkat kalau mau dapat pahala ketika berbuka puasa. 7 peringkat makanan yang dimakan secara turutan. Yang pertama sekali rutab, yaitu rutab adalah kurma basah. Kurma yang kalau kita tekan dia masih basah lagi. Maksudnya dia punya kulit bersih, kulitnya cantik, dan kalau ditekan masih boleh ditekan. Ini lembut. Dan sunnah dimakan dalam bilangan yang ganjil. Fayuqaddimuhu awalan witran. Sunnah dimakan dalam bilangan yang ganjil. Jadi ambillah 1 rutab, 1 biji kurma, bukan bijinya ya, kurmanya tuh. Jangan pula makan bijinya. Kurmanya tuh makan 1, kemudian lepas sudah makan, minumlah seteguk air ataupun minumlah beberapa teguk air, kemudian baru berdoa. Allahumma laka sumna wa bika amanna wa ala rizqika aftarna dhahaba dhama'u wa batallatil uruku wa thabatal ajru insyaallah. Itu hadis yang sahih yang sampai situ Nabi baca. Di fil Bukhari. Hadisnya dibaca sampai situ. Dhahaba dhama'u, telah hilang dahagaku, wa batallatil uruku, dan telah basah urat-uratku, wa thabatal ajru, dan telah mendapat pahala atas puasaku insyaallah dengan izin daripada Allah. Kita baca sampai wa ala rizqika aftartu. Enggak sabar sudah mau makan. Jadi disingkat doanya sampai situ. Dan sebenarnya doanya panjang lagi. Dhahaba dhama'u wa batallatil uruku wa thabatal ajru insyaallah. Jadi doanya dibaca selepas berbuka. Paham? Bukan baca sebelum, tapi baca selepas. Dan selepas itu disunahkan untuk memperbanyakkan doa. Disitulah tonton doa, Allahumma ghafirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Doa sebanyak-banyaknya, kemudian bolehlah disambung makanan tersebut. Untuk itu sunnah yang nampak macam remeh tapi berikan efek yang besar di dalam pahala puasanya. Naam. Jadi benda-benda sunnah itu jangan ditinggalkan ketika mana berpuasa. Jadi kutiba alaikumus syiyam, diwajibkan ke atas kamu berpuasa, yaitu puasa seperti mana yang disyariatkan oleh Allah kepada baginda Rasulullah SAW. Dan puasa yang wajib ini terbahagi kepada 6 puasa. Bukan puasa Ramadan sahaja yang wajib, tapi puasa yang wajib ada 6 puasa. Yang pertama sekali adalah puasa Ramadan, itu ma'ruf, itu yang sudah kita ketahui. Yang kedua puasa nazar. Puasa nazar adalah puasa yang wajib. Misal, kalau saya dapat hafal Al-Quran 30 juzuk, maka saya akan niat untuk berpuasa. Saya bernazar untuk berpuasa 1 minggu berturut-turut. Kemudian dia pun hafal Quran, berjaya hafal Quran 30 juzuk, maka menjadi wajib ke atasnya untuk berpuasa selama 1 minggu berturut-turut, karena sudah dinazarkan. Kalau saya berjaya habiskan puasa 30 ini dan berjaya menghabiskan tarawih 20 rakaat tiap-tiap malam, saya mau puasa 3 hari. Jadi dia kena wajib puasa 3 hari.
dan tidak wajib berturut-turut, sebab nazarnya mengatakan 3 hari tanpa berturut-turut, maka wajib dia berpuasa nazar selama 3 hari. Dan yang ketiga dipanggil saumul qada, puasa qada, yaitu orang yang melakukan perkara yang membatalkan puasa, maka dia wajib untuk mengqadhakan dia punya puasa. Cuma berbeza, ada puasa yang kalau dibatalkan perlu kepada fidyah, ada puasa yang tidak perlu kepada fidyah. Kan? Ada yang kena qadha dan juga fidyah. Ada yang kena qadha tidak payah fidyah. Ada yang fidyah tidak payah qadha. Ada yang fidyah pun tidak payah, qadha pun tidak payah. Itu di dalam fiqh. Kan? Ada orang yang kena qadha tapi tidak payah fidyah. Ada orang dua-dua sekali kena, qadha pun kena, fidyah pun kena. Ada orang qadha tidak bayar, fidyah sahaja wajib bayar. Ada orang dua-dua sekali tidak perlu buat, fidyah pun tidak perlu buat, qadha juga tidak perlu buat. Itu perbahasan dalam kitab fiqh yang panjang yang insyaallah kita akan huraikan beberapa minggu lagi insyaallah. Kemudian dipanggil shaumul istisqa, puasa istisqa. Apa ada istisqa? Istisqa ni maknanya minta hujan. Ada satu solat namanya solat istisqa, solat minta hujan. Ada juga namanya puasa istisqa, puasa minta hujan. Dan puasa istisqa ini idza amarul hakim, kalau diwajibkan, diperintahkan oleh pemimpin, oleh raja, oleh perdana menteri, oleh yang di Pertuan Agung. Kalau perdana menteri kata Malaysia ni sudah satu bulan sudah tidak turun hujan, jadi saya perintahkan semua esok puasa istisqa. Jadi esok kena puasa istisqa, puasa minta hujan namanya. Mana wajiblah puasa istisqa. Apalagi dipanggil saumul kafarah. Yang kelima adalah puasa kafarah, puasa denda. Yaitu puasa denda orang yang berjima di siang hari di bulan Ramadan bagi bagi lelaki, maka dia kena bila dia menjima istrinya di siang hari, maka dia kena puasa kafarah, yaitu syahraini mutatabi'aini, 2 bulan berturut-turut. Maka itu dipanggil puasa kafarah, puasa denda, maka hukumnya wajib. Dan yang terakhir, yang keenam adalah puasa fidyah, puasa yang menggantikan fidyah ketika haji ataupun umrah. Contohnya dia kena denda, fidyahnya kena menyembelih seekor kambing. Dia tidak mampu sembelih seekor kambing kerana ketiadaan keupayaan kewangan yang cukup, maka digantikan dengan sembelihan itu dengan berpuasa selama 10 hari, 3 hari di Mekah, 7 hari di tempat tinggalnya sendiri. Maka itu dipanggil saumul kafarah. Jadi semua puasa yang wajib ini telah diatur oleh syarak dan diwajibkan untuk niatnya pada waktu malam. Ya, paham? Niatnya pada waktu malam, tidak boleh pada waktu pagi. Dia tidak sama dengan puasa yang sunnah. Kalau puasa yang sunnah boleh niat pada waktu pagi, tapi kalau puasa yang wajib, wajiblah diniatkan pada waktu malam. Dan dalam madhab Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala, dalam madhab kita, puasa Ramadan itu wajib diniatkan pada tiap-tiap malam. Tidak memadai kalau diniat sebulan. Boleh faham? Kalau dalam madhab Syafi'i, kita niat sebulan. Maksudnya di awal Ramadan, malam pertama tu kita niat sebulan. Sahaja aku berpuasa sebulan penuh di bulan Ramadan pada tahun ini kerana Allah Ta'ala. Esoknya dia tidak niat sudah, sebab sudah niat sebulan, ya kan? Jadi esoknya dia tidak niat, lusa tidak niat, kemudian tulat tidak niat, sampai hari yang ke-30 tidak niat. Dia niat pada malam pertama sahaja. Dalam madhab kita, madhab Syafi'i, puasanya yang sah hanya pada hari pertama sahaja. Kedua, ketiga, keempat, kelima sampai hari yang ke-30 puasanya tidak sah. Kerana dalam madhab Syafi'i, niat puasa sebulan itu sunnah, niat tiap-tiap malam itu wajib. Boleh faham? Jadi wajib niat pada tiap-tiap malam. Tidak boleh memadai hanya niat puasa sebulan. Nah, jadi Imam Syafi'i dan juga Imam Malik juga berbahas perkara ini. Kata Imam Malik tidak perlu niat tiap-tiap malam, kerana puasa itu sebulan, ya kan? Hari ini 1 Ramadan, esok confirm 2 Ramadan. Kalau hari ini 2 Ramadan, esok confirm 3 Ramadan. Mustahil hari ini 3 Ramadan, 4 hari akan datang baru 4 Ramadan. Mustahil. Sebab hari Ramadan itu tidak terpisah.
Hari-hari dalam bulan puasa itu tidak terpisah. Harinya bersambung, hari pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, tidak terpisah dengan hari yang lain. Jadi bila harinya bersambung, maka cukup 1 bulan sahaja niatnya, cukup niat sebulan sahaja. Imam Malik berdalilkan sholat. Contoh kata Imam Malik, macam orang yang sholat. Orang sholat, misalnya Isya berapa rakaat? 4. Isya 4 rakaat, dia niat sekali, ya kan? Sahaja aku sholat fardu Isya 4 rakaat kerana Allah. Dia niat bila? Pada rakaat yang pertama sebelum dia takbir, ataupun pada ketika takbiratul ihram dia niat. Adakah 4 rakaat itu dia niat tiap-tiap rakaat? Nah, setiap kali dia bangun dia niat, setiap kali dia bangun dia niat, sekali dia bangun dia niat. Tidak. Cukup 1 niat untuk 4 rakaat. Sebab apa? Sebab 4 rakaat itu bersambung. Lepas rakaat pertama, rakaat kedua, lepas rakaat kedua, rakaat ketiga. Mustahil berpisah. Jadi bila amalannya bersambung, maka hanya perlu dengan 1 niat sahaja. Tidak perlu banyak-banyak niat. Jadi Imam Malik berdalilkan itu dengan mengatakan puasa itu tidak perlu niat tiap-tiap malam, hanya perlu niat 1 kali saja sebulan penuh. Kata Imam Syafi'i, salah. Nah, ini perbahasan antara Imam Malik dengan Imam Syafi'i. Kata Imam Malik, sholat dengan puasa mempunyai perbezaan yang ketara. Kalau dikatakan puasa dengan sholat itu sama dengan rakaat dengan niatnya, maka akan berlaku masalah yang besar. Imam Syafi'i tanya kepada Imam Malik. Kata Imam Syafi'i, orang yang sholat, orang yang puasa, kalau puasa pertama dia berjaya, puasa yang kedua dia berjaya, puasa yang ketiga dia terbatal. Adakah puasanya yang terbatal itu pada puasa yang ketiga sahaja, ataupun terbatal juga 2 dan 1? Hah? Kalau ente puasa 3 hari, hari yang ketiga itu terbatal. Pertama berjaya, kedua berjaya, pertama sah, kedua sah, ketiga ini terbatal. Puasa hari ketiga ini terbatal. Hari ketiga sahaja yang batalkah atau semua sekali terbatal? Hah? Hari yang ketiga sahaja terbatal. Apa kaitan pula 2 dengan 1? Yang 1 sudah sah, yang 2 sudah sah, yang ketiga batal, yang ketiga sahajalah yang batal. Kalau sholat 4 rakaat, rakaat pertama sah, rakaat kedua sah, rakaat ketiga batal. Batal pada rakaat yang ketiga sahajakah atau batal semua sekali? Batal semua sekali. Bermakna tidak boleh disamakan niat puasa dengan niat salat. Itu memberi makna bahawa puasa Ramadan itu harinya tidak bersambung tapi terpisah. Terpisah dengan apa? Terpisah dengan waktu malam. Malam ada. Malam orang boleh buka, malam orang boleh makan, malam orang boleh minum. Esoknya baru start puasa balik, maka wajiblah orang itu berpuasa tiap-tiap malam. Fahim tuh? Jadi bagi mazhab Syafi'i tidak memadai kalau niat puasa sebulan saja, kalau dia tidak niat juga tiap-tiap malam. Jadi macam mana mau harmonikan 2 pandangan ini? Kata para ulama, kita gabungkan 2-2. Pada malam pertama niat puasa sebulan, kemudian hari-hari yang seterusnya juga niat juga tiap-tiap malam. Supaya apa? Yang pertama sekali, andai kata dia terlupa untuk berniat. Contoh, hari yang ke-10 dia terlupa niat. Bangun-bangun sudah subuh, niat pun terlupa, sahur pun tidak ada. Maka dimaafkan dia punya puasa, sebab dia sudah niat sebulan pada awal. Tapi dengan syarat dia niat juga tiap-tiap malam. Cuma yang hari ke-10 itu dia terlupa. Dan yang kedua, dia punya hikmah, kalau ditakdirkan oleh Allah, dia niat sudah pada malam yang pertama Ramadan, dia niat puasa sebulan, ditakdirkan oleh Allah misalnya hari yang ke-10 dia meninggal dunia, maka dia akan dapat pahala penuh puasa 30 hari juga. Karena berdasarkan hadis, an-niyatul mu'min khairum min amalih, niat orang yang beriman itu lebih baik daripada amalnya. Baru niat, maka dia akan dapat pahala percuma seperti mana dia melakukannya.
Maka tuntutan-tuntutan di dalam syariat agama Allah Subhanahu wa taala ini telah disusun oleh Allah, telah diatur oleh Allah Subhanahu wa taala, maka kita kena ikut aturan tersebut. Likullin ja'alna minkum syir'atan wa minhaja. Dalam Quran sebut setiap daripada umat kami telah berikan kepada mereka syariat, telah berikan kepada mereka manhaj, telah berikan kepada mereka bimbingan. Ini benda yang perlu buat, ini benda yang tidak perlu buat. Maka kena diikuti. Faham tu? Maka sebab itu kita sebagai orang-orang yang beriman tidak cukup hanya sekadar berpuasa, tapi tidak mempelajari ahwal ataupun ahkam berkenaan dengan puasa. Boleh jadi puasa yang kita buat itu tidak sah kerana kejahilan kita. Boleh jadi puasa yang kita buat itu lebih berpahala kerana kita mempelajari ilmu tentang hukum hakam berpuasa. Jadi tidak boleh rasa rasa selesa dengan puasa yang kita buat. Tidak boleh rasa cukup dengan amalan puasa yang kita lakukan. Kena sentiasa rasa kurang. Kena sentiasa rasa kurang. Tidak boleh kita rasa 8 rakaat cukuplah tarawih ini, 8 rakaat cukuplah. Kena ada rasa sedih kalau tidak dapat buat 20. Kena ada rasa sedih kalau tidak dapat khatamkan Quran di bulan Ramadan. Kena ada rasa sedih, kena ada rasa menyesal. Dia tidak boleh sampai satu tahap dia merasa selesa dengan keadaannya yang sebegitu. Semalam kami pergi tarawih di Surau Ihsan. Tu 20 rakaat 3 juzuk. Yang ajaibnya ada budak di belakang, umur mungkin dalam 10 tahun 11 tahun, ikut daripada awal sampai habis. Umur 10 tahun 11 tahun 3 juzuk 20 rakaat ikut. Dan tidak budak tu tidak main-main pun ketika solat. Jadi kita patutnya rasa malu dengan budak tu. Budak yang baru umur 10, yang mungkin belum baligh, yang mungkin lagi belum baligh, tapi sudah ada rasa semangat untuk mengerjakan tarawih 3 juzuk 20 rakaat. Kita kena ada rasa malu. Tak boleh rasa 8 rakaat memadai. Tahun hadapan 8 rakaat memadai. Tahun hadapan 8 rakaat juga. Tak boleh rasa selesa. Kena ada sentiasa peningkatan dalam melakukan amalan. Entum kalaulah diberitahu kepada kita, kalau diberitahu kepada kita hari ini berapa Ramadan? 10 Ramadan. Kalau diberitahu kepada kita 10 Ramadan malam ini, malam terakhir malam terakhir antum tarawih. Kalau dibagi tahu kepada kita, malam ni hari terakhir kamu tarawih, esok kamu akan kembali bertemu dengan Allah. Malam tu membuat 8 ke 20? Kenapa buat 20? Dia sudah tahu dia akan kembali bertemu dengan Allah. Kita tidak tahu bila kita akan kembali bertemu dengan Allah, maka sayugianya sepatutnya kita kena push kita punya diri. Ramadan hanya setahun sekali. Jadi jangan rasa selesa dengan 8 rakaat yang kita lakukan, jangan rasa selesa dengan Quran yang kita baca yang tidak cukup juzuknya tiap-tiap hari. Kena usahakan untuk khatamkan Al-Quranul Karim di bulan Ramadan, karena di dalam athar menyebutkan Ramadan syahrul Quran, bulan Ramadan adalah bulan Al-Quran. Beza orang yang khatam Al-Quran di belakang imam dengan orang yang khatam Al-Quran dengan baca pun mau khatam juga di belakang imam. Mana imam baca 30 juzuk, hari pertama 1 juzuk, hari kedua 2 juzuk, hari ketiga 3 juzuk, hari yang ketiga 30 juzuk, selesai. Syukur alhamdulillah sudah ada tahfiz di Asalam. Mungkin dalam setahun 2 kita masih belum nampak dia punya hasil. Nanti pada tahun yang ke-6, tahun yang ke-7 bila sudah kita punya hufadzul Quran, boleh sudah mula. Malam yang pertama 1 juzuk, malam yang kedua khatam 2 juzuk, malam yang ketiga khatam 3 juzuk, malam yang ke-30 khatam 30 juzuk, mendengar Al-Quran bersama dengan imam. Dia punya pahala seolah-olah membaca 30 juzuk. Faham tu? Jangan rasa cukup, Ustaz, kan qul huwallahu ahad baca 3 kali sama macam khatam Quran. Dibacanya 3 kali qul huwallahu ahad. Jadi insyaAllah moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kepada kita kekuatan dalam melaksanakan amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan insyaAllah pada minggu hadapan kita akan bahaskan berkenaan dengan poin yang ketiga, kama kutiba 'alal ladzina min qablikum, seperti mana umat yang terdahulu berpuasa. Kita akan bahaskan bagaimana para nabi terdahulu berpuasa.
Bagaimana cara Nabi Adam berpuasa? Bagaimana cara Nabi Yunus berpuasa? Bagaimana cara Nabi Nuh berpuasa? Bagaimana cara Nabi Sulaiman berpuasa? Bagaimana Nabi Musa berpuasa? Bagaimana Nabi Isa berpuasa? Bagaimana Yahudi berpuasa? Bagaimana Nasrani berpuasa? Bagaimana awal Islam itu berpuasa? Tidak sama puasa kita sekarang dengan puasa sahabat-sahabat Nabi yang dulu. Awal keislaman puasa kita bukan macam sekarang. Dulu lain. Kemudian diubah dia punya hukum oleh Allah Subhanahu wa taala sampailah kepada puasa kita macam sekarang. Jadi kalau kita mau tahu macam mana puasa orang-orang terdahulu, insyaallah kita akan bahaskan pada minggu hadapan. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala bagi taufik kepada kita untuk sama-sama kita ambil iktibar, kita amalkan dan kita sampaikan. Nawaina ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wa du'a ila al huda wa da'wa ila al khair wal hatta 'ala tamassuk bi kitabillahi wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma rzuqna ru'yatan Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam fi dunya wal akhirah wa khususan fi hadhihi al-laila fi manamina. Ya Allah, kurniakanlah kami untuk melihat wajah kekasihmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dunia dan juga di hari akhirat, khususnya pada malam ini dalam mimpi-mimpi kami, khususnya pada malam ini dalam mimpi-mimpi kami, khususnya pada malam ini dalam mimpi-mimpi kami. Rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله تبارك وتعالى على خير خلقه سيدنا محمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين اللهم آمين هذا وبالله التوفيق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.